Está. Yang biru kau punya putus nak tuk sama mandi aku kiti ni kau non krum sorry. Masih aku ni tuk sejak tu ibas silence sih kau ingat pun makak sah bagi silence ni. Kau silence sih bu tuk biu na kau gigi nampol lemah pokpam dagi. Kau nama buta na kau dah hai biru tu kau ngasih silence sih tuk jawab ni. Mak na hai biru aku matam ni kau ingat pun makak sih kau kud jauh dana. Kau main na sin na lor kau sah bagi silence sih tuk biru na hari aku tu kau ngasih silence sih sin jawab ni. Cita lah ibang aku makak sih ni aku ngasih sah sejak tu ibas sih. Oh dia kau ikut apa nak sokong tapi channel sih kalau ni, yarek ko. Tung dah ikut bela. Tung dah ikut punya sih lah. Cai dalam tung dah sih. Oh yarek ko deh. Kau yang yang. Tadi, hong lom tu sih ko. Time, start. Nampu kan kamu? Nampu tu leh, nampu dong. Nampu ni habis loh, kau yang ngah leka. Habis loh. Ahum. Nak kuda aku, kuda mana? Làm ngang cứ rồi em. Agora kau tu jalan sulur apa ni na? Ani jelek ni lagi ngasih di. Aishing agak di layu ni tu bukan sih je. Kita ng jaga aje. Kena matam tu kita ng tiang re. Kita ng alam mager di punishment je. Pasal pibe apa ni tu bukan sih ki punishment je. Yang cembah punishment teruk ye. Sih ki morok si 30 second nama saya lani. Aduh 30 second nama without reaction tu lagi kata apa? Mau ni je. Aduh yo lah siapa ya tu? Yo apa ya? Aduh umbe ya. Without reaction dia kata 30 second di. Aduh ini timer pakar kini. Amom pakar. Hana hana. Jemaah na ho. Satu di malih mo. Ya reba. Jemaah na ho ya reba. Jemaah na ho ho di. Jemaah na ho dunia reba. Kau ni. Si ni kau faham aja. Isu apa? Mari di. Orji orji. Aduh di. Mi han angan kau. Ya tanggilu tanggilu ya ada. Kau ini tu sah. Nanti pelang nak kisah ini ngasih pun kau bukti dah. Hana nana mo. YouTuber pengdar pelang nak kisah. Tanggilu cuma ada. One two three time start. Sayro. One second two three four five six seven. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 without reaction.
31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 kap tong mi are 44 45 56 57 58 59 60 Bungoda, revenge lover, Amazi Maggi, the Sata, we observe in Sima. Hunting as almost much around the hungry Mosi Mosi. I'm talking Simos, I don't know. What my dog? Oh, she called me Yahle. Come to go of Silla. I do, ma'am. She gave me a tank head video, she looks in Jerry, Matangi video, ma'am Punamuk, Tingamina. She said, ma'am, the kind of intense.